Jenderal Tan Sri Dato' Sri Muhammad Fauzi bin Harun, Ketua Polis Negara, dipersilakan. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين segala pujian untukmu ya Allah di atas segala nikmat pemberian yang engkau kurniakan kepada kami bersempena dengan majlis serah terima tugas jawatan Ketua Polis Selangor dan pengurusi perkhidmatan Kutijen Selangor di antara yang dihormati Komisioner Polis Datuk Pahlawan Mazlan bin Mansur dengan yang dihormati Komisioner Polis Datuk Nur Azam bin Jamaluddin pada petang ini. Kami lahirkan kesyukuran di atas limpahan nikmat-Mu yang tidak terhingga. Allahumma ighfir lana dhunubana wal ikhwanina allazina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladzina amanu rabbana Rabbana innaka ra'ufur rahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Yang dihormati Datuk Pahlawan Mazlan Mansur, pengarah JJK yang baru yang telah menyerah tugas kepada terima tugas Datuk Azam Jamaluddin, Ketua Polis Selangor yang baru lah. Datuk Pahlawan Mazlan adalah merupakan Ketua Polis Selangor yang ke-30. Sementara Datuk Azam adalah Ketua Polis Selangor yang ke-31. Jadi saya mengucapkan jutaan terima kasih kepada Datuk Pahlawan Mazlan atas khidmat bakti cemerlang yang telah beliau pamerkan sepanjang beliau menggalas tanggungjawab sebagai Ketua Polis Selangor bagi tempoh 1 tahun 6 bulan. Sebelum menjadi Ketua Polis Selangor, beliau adalah Pesuruh Jaya Polis Sarawak. Seperti mana kita sedia maklum, Datuk Azam Jamaluddin pula adalah Ketua Polis Negeri Sembilan. Dan dengan pertukaran beliau ke Selangor, beliau dinaikkan pangkat sebagai CP juga. Jadi saya bagi seluruh warga PDRM ucapkan tahniah kepada beliau dan kita berharap prestasi cemerlang yang telah ditunjukkan oleh Datuk Mazlan ini dapat diteruskan oleh Ketua Polis Selangor yang baru. Jadi Datuk Mazlan sepanjang mengendalikan kontinjen Selangor ini, beliau pada tahun lalu beliau dengan pasukan beliau di kontinjen Selangor telah berjaya menurunkan kadar jenayah pada purata kira-kira 16%. Dan yang menariknya, Datuk Azam pun lebih kurang setahun 6 bulan jadi Ketua Polis Negeri Sembilan dan Datuk Mazlan pun setahun 6 bulan sebagai Ketua Polis Selangor. Ini mungkin kebetulan saja, tapi Datuk Azam pun telah berjaya menurunkan kadar jenayah di Negeri Sembilan pada persentif yang hampir sama, Datuk, ya, hampir 16%. Jadi Datuk Azam pada satu ketika dia pernah menjadi Ketua Polis Daerah Shah Alam di Selangor ini. Jadi saya yakin dengan pengalaman beliau sebagai Ketua Polis Shah
alam ini, beliau tahu tentang hal ehwal jenayah, masalah gangsterism dan isu-isu keselamatan yang melibatkan kontijen di Selangor ini. Saya yakin kedua-dua pemimpin antara yang tertinggi dalam PDRM ini akan dapat melaksanakan tugas dengan lebih cemerlang lagi. Harapan saya dengan jawatan-jawatan baru yang disandar ini, Datuk Mazlan akan meneruskan kesinambungan tugas yang telah dilakukan oleh Datuk Amar Singh sebelum ini, dan Datuk Azam akan meneruskan kerja-kerja baik yang telah pun dilaksanakan oleh Datuk Mazlan Mansur di kontijen Selangor ini. Jadi kepada kedua-dua beliau, dan saya mengucapkan tahniah, dan juga kepada Datin, kedua-dua Datin tadi, kita seperti mana saya maklum telah pun menyerah jawatan sebagai pengurusi PKAP di kontijen Selangor pada petang ini. Jadi ini merupakan satu perkara yang bersejarah, dan saya amat berharap Datuk Azam akan meneruskan usaha-usaha untuk memerangi isu-isu judi haram, isu-isu gangsterism, isu-isu jenayah dan juga mungkin ekstremism yang berlaku di Selangor pada ketika ini. Jadi kepada kedua-dua mereka saya mengucapkan selamat bertugas. Terima kasih. Jadi kalau ada apa-apa mungkin Datuk, saya minta Datuk Mazlan cakap sepatah dua kata. Terima kasih kepada Enobati Tan Sri Si Fuzi yang telah sudi berhadir pada petang ini sebagai saksi erat tugas Kota Selangor untuk saya dan juga Datuk Nur Azam. Dan saya percaya Datuk Nur Azam akan menggalas pikul tanggungjawab di Selangor ini dengan pengalaman yang ada pada dia, dan juga sebagai Ospedi Shah Alam 24 tahun dan dapat selega pentadbiran di Selangor ini yang betul rancak di semua segi. Itu saja daripada saya. Terima kasih kepada semua wartawan yang telah pun memberi saya pening kepala sikit banyak pada setahun setengah ini, dan saya rasa tak akan berhentilah kita punya pertalian ataupun wawancara kita ini. InsyaAllah kita akan bertemu lagi day night call. Terima kasih. Memberi peluang kepada saya untuk menerusi pemimpin Selangor ini. Jadi saya akan meneruskan tugas yang telah diberikan oleh Datuk Marwan Mazlan untuk memastikan keadaan dan Selangor ini selamat untuk kami. Dan kita akan berktim, saya perlukan bantuan para wartawan juga untuk memerangi jenayah dan aktiviti-aktiviti perjudian yang berlaku di sini. Saya salurkan maklumat kepada kami, pemimpin Selangor ini untuk kita mendapatkan kelas. Jadi insyaAllah dengan tanggungjawab yang telah diberikan kepada saya, insyaAllah saya akan melaksanakan tugas sebaik mungkin. Terima kasih.